Assalamualaikum semua. Nampak ni udang. Oh, tu dia besar-besar. Besar lagi udang daripada gelang. Oh, gelang hampa. Oi, Tijah Joya Minah. Leha, oi, tengok ni. Besarnya udang. Kalau letak dekat atas tapak tangan India, panjang dia. Tu dia. Hampa suka makan udang kan? Siapa yang suka makan udang, elok beli udang besar ni. Udang besar ni fresh bak hang. Ha, okey. So dalam ni tadi saya buka saya punya adalah tengok berapa ni lah berapa besar udang tu. Ada dalam 10 lah, 10 ekor. Okey, so kalau hampa nak beli, hampa pi dekat IG dia udang besar ataupun nanti dekat caption tu saya tulis nombor telefon, hampa telefon lah. Okey. So dia punya order, hampa boleh order hari weekday saja daripada Isnin sampai Jumaat. Okey, jadi dia punya penghantaran hari Sabtu saja. Awak tambah tengok buka cek kah? Okey, penghantaran dia hari Sabtu saja. Lepas tu start daripada pukul 5 pagi, depa ambil daripada dalam kolam, kaut dalam kolam, lepas tu depa mengai dalam kolam, lepas tu dah tengok pada apa ni order, lepas tu depa akan buat packaging teruslah. Ha, kutip daripada dalam kolam, terus packaging, terus hantar pada customer. Okey. So nak order, hampa pilah dekat udang besar IG DM sana nak. Okey, jom saya nak buat apa hari ni udang besar ni? Saya nak masak ni butter prawn. Ni saya dah apa ni sikit ni tadi dah perap dia sekesat dengan tepung jagung. Lepas tu perap dengan tepung jagung dengan garam sikit. Lepas tu saya bubuh lah black pepper sikit. Nak bagi sedap sikit. Bukan black pepper, sorry. Lada putih sikit nak bagi sedap kan. Lepas tu minyak kena betul-betul hangat. Nampak ni? Minyak-minyak kena betul-betul hangat. So kita boleh goreng dia. Minyak kena betul-betul panas tau. Tak boleh tak panas. Minyak kena panas betul-betul. Okay, so goreng dia. Alright. So lepas tu satgi kita angkat dia. Kita letak tepi dulu. Kita buat dia punya apa sarang. Sarang dia punya butter. Butter punya sarang lah. Okay, ni ha. Cantik. Jadi kalau hampa beli udang besar ni, hampa nak masak apa, hampa masak pilah. Hampa nak buat sambal tomih ke, hampa nak buat masak lemak ke, ikut-ikut lah. Lebih kurang lah tu lah. Okey, so kita tunggulah dia masak sat. Jangan masak lama-lama lah. Dia tunggu sampai warna dia macam warna pink-pink tu, hampa dah boleh angkat dah. Kalik-kalik. Hampa boleh kalik, angkat. Okey, tunggu sat. Okey, tengok ni, nampak dia dah tukar color dah. Macam pakai blusher dia jadi warna merah ni. So hampa boleh angkat lah dah nah. Angkat. Lepas tu minyak udang tu jangan buang tau. Minyak udang jangan buang. Minyak udang tak peti. Sekejap kita guna balik kuali ni. Okey, sebab kita nak tomeh bawang putih dengan cabai. Cili cabai Melaka. Kita tunggu sat nah. So ni angkat dulu. Okey, tak peti tau udang. Ni dah cukup dah ni. Jangan lama-lama sat. Kita tak mau sampai udang tu masak sangat. Tengok, hampa tengok. Fresh tau udang ni. Dah lah isi mampat padu padat. Gemuk udang ni. Tak tahulah tuan dia rupa lagi mana. Tapi macam tuan dia kot. Kan. Sihat. Udang fresh. Okay, so. Ni angkat kat tepi. Lepas tu tadi kita nak ni. Tomeh dia punya ni pula bahan dia untuk butter prawn. Okay. Ni hat butter prawn ada sarang. Entah tak ada sarang. Kat tepi tau. Okay, so tunggu sat. Tak. Okey, so kita nak buat sarang dia, sarang tempur. Sarang burung tempur. Sarang ni udang dah. Dah. Ni nak buat butter prawn. Kita nak buat yang atas ni yang selalu crunchy tu. So kita guna tiga sudu butter. Hak ni nampak ni. Tiga sudu butter. So siapa saya guna hak ni sudu ni? Sebab senang. Sebab saya nak buat sarang senang. Okey, jangan jatuh sudah. Okey ni telur kuning tau. Ambil dalam 4 biji ya. Telur kuning. Ambil dalam 4 biji. Bagi dia betul-betul cayak. Hangat betul tau. Minyak dia kena betul-betul hangat eh. Lepas tu. Nak basuh tangan sat. Okey. Sat. Tunggu sat. Tengok butter. Butter tu betul-betul kena panas tau. Panas betul-betul eh. Ni. Okey. So dia dah panas. Okey. Hampa tengok ni. Hampa kena pi. Tengok tinggi tau. Tinggi. Hampa kena pusing dia pelan-pelan. Nampak? Okey, nampak ni? Okey, pusing dia pelan-pelan. Tinggi tau, kena tinggi. Okey, nampak tengok ni? Lepas tu tangan kanan nampak kena kayu. Sebab tu saya suka guna sudu. Saya tak suka guna ni. Senduk. Sebab senang. Kalau guna sudu ni, senang. Nampak? Nampak isi dia lah. Nak buat sarang dia. Sampai telur habis. Nampak? Okey, macam ni lah buat sarang dia. Okey, sarang telur. Okey, kacau sampai habis. So, ni habis dah. Kacau tu kena satu ni tau. Kena orang kata kena satu pusingan. Jangan pusing utara, selatan, timur, barat.
ni ya. Tapi kalau pusing kot ni, kot ni saja. Okey, kalau dah sudah ni, okey. Dah boleh tutup api, angkat tak tepi. Okey, so sekarang ni saya nak buat ni pula. Nak buat dia punya hangat mahang. Okey. So nak buat dia punya apa? Tak set ni, cabai. Dengan ni. Dengan apa tu? Dengan dia punya bawang putih. Okey, so kita ambil balik minyak tadi tu, minyak tak set. Okey, ambil minyak tak set ni kita letak tepi dulu. Oh, dah stop kan? Belum. Okey. So lepas tu nampak ni? Okey, hak ni kita on api. Okey. So ni tadi dah grind bawang putih dengan cabai melaka dengan cili padi lupa cakap KL. Okey, so cili padi. So lepas ni kita nak tumis dia. Sat, nak ambil sudu nah. Sat. Okey, minyak yang sama tak sat ni, minyak udang yang sama tak sat goreng udang, bubuh pi. Minyak panas dah tu. Sat je nak panas. Okey. So tumiskan benda ni dulu. Cabai-cabai ni dengan bawang putih ni. Lepas tu kita bubuh susu cayak. Tak ada susu cayak, nak pakai cooking cream pun boleh. Nak pakai susu fresh milk pun boleh. Apa yang ada ajalah kat rumah. No worry. Okey, apa yang ada saja. Nampak simple. Nak buat senang je sebenarnya. Okey. Tak puas lah. Dengan tangan sat nak seluk. Sayang. Tu dia. Ni baru puas. Okey. Ada orang tanya pijak tangan. Tak pijak ni lah. Mau dah masak. Tak kebal lah. Tak masak apa lah. Okey. Tu dia. Okey dah. Lepas tu kita akan masukkan daun kari. Okey. Daun kari. Sekejap. Sat. Daun kari. Oh, daun kari. Daun kari. Lepas tu. Tumiskan dia. Okey, api tahan sikit. Okey. Tumiskan dia. Dah tumiskan dia sekejap dan naik bau. Lepas tu kita bubuh susu cah. Ya, okey. Pakai minyak tadi goreng udang tau. Okey. Lebih tangan ni. Sebab kena ni tak sat ni potong udang sana. Okey. So, lepas tu dia dah ni ambil susu cah. Okey, mari tengok. Bawa susu cayak. Bawa susu cayak. Okey. Nampak? Okey. Dah bubuh susu cayak. Okey, sat. Patut susu ni sat. Lepas tu sekali kita nak bubuh white pepper. Lepas tu nak bubuh ni. Garam gula semualah. Okey, ni white pepper. Bubuh white pepper sikit. Okey, kacau. Kacaukan dia. Lepas tu kita masukkan ni. Saya masukkan sedikit saja gula. Okey. Saya masukkan garam. Okey. Masukkan garam. Garam rasa-rasalah sikit kan. Sebab apa tadi kita dah bubur garam dekat dalam. Apa tu? Ni nanti takutkan masin. Dah masukkan garam masa saya nak goreng. Tu tadi. Nak goreng udang tadi. Okey. Kam. Tengok ni. Okey. See? Okey. Lepas tu anda rasalah dia punya tu. Cukup tak garam gula? Semua. Sedapnya. Sikit dia garam. Sikit dia. Tak. Okey. Okey, so lepas tu ni bolehlah kita masukkan udang. Masukkan udang. Kacaukan udang. Dah siap. Simple kan? Cumanya nak buat telur tu lah. Dia berani, dia tak berani buat telur. Okey, kelepung-kelepung kalau mari tu bisa beri masak sampai orang sebelah dengar. Okey, nampak? So kita kacau lah udang malam ni. Udang ni eloknya, besarnya. Ya Allah, boleh order, repeat order lagi ni. Saya suka kalau udang besar-besar macam ni. Wah, makan buah. Isi pun kejap. Isi elok. Isi fresh. Ya, bila kita tengok dia punya isi ni, nampak isi tu dengan bila kita nak, tadi saya nak siang udang tu, saya tengok isi dia memang cantik lah. Memang betul-betul nampak fresh. Memang betul. Dia kata order daripada Isnin sampai hari Jumaat. Hari Sabtu dia akan pergi ke kolam untuk ambil udang. Lepas tu hari Sabtu tu juga dia akan packing. Dan hari Sabtu tu juga dia akan deliver pada customer. So, pergilah ke IG Udang Besar untuk dapatkan udang besar ini. Okey, dah siap. Tunggu sekejap. Pause sekejap. Kita nak ambil bekas ya, nak isi. Okay, come.
Okey, so kita angkat udang ni. Nampak elok udang ni. Ish, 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 ish. Cantiknya udang ni. Nampak ni. Puh, letak sebelah udang yang belum masak tu. Haa, tengok. Cantiknya udang ni. Okey, so ni saya tuang dulu hak tumis tadi. Okey, sat lagi saya nak pergi ambil hak sarang tu. Saya bubuh sarang kat atas. Okey, saya bubuh sarang kat atas. Okey, haa, nampak. Oh, memang lawa, memang cantiklah the bomb. Haa, gitu. Okey, apa tunggu sat lah. Saya nak bubuh telur. Dah siap. Nampak udang butter prawn saya dah siap. Okey, sarang dia macam ni lah lebih kurang. Okey, so tu udang dia. So yang paling penting nak beli udang, beli dekat Udang Besar dekat IG dia. Itu contact number dia. Boleh WhatsApp, boleh call. Jangan lupa order daripada Isnin sampai Jumaat. Anda akan dapat pada hari Sabtu. Fresh udang ya. Ambil daripada kolam terus sampai rumah. Okey, so selamat mencuba Udang Besar.